Hai, assalamualaikum semua. Okey, kepada semua di luar sana yang sedang mengalami baju-baju yang ketat, semua nak kuruskan badan, nak kawal selera makan, okey, pas nak syorkan guna Truefit Triple Shot. This is our newest product from True Dolly. Kalau anda semua pernah makan Truefit Double Shot, so this is Triple Shot. So means extra strength, and kita menggunakan Satirial. Satirial sangat-sangat bagus untuk curb kita punya appetite. So memang potong habis kita punya selera makan dan juga dapat burn fat 3 times faster than ever before. So ada 7 sachet dalam ni. Okay, sachet sangat-sangat kecil je, boleh dibawa ke mana-mana, tak dalam handbag. So this is it. Boleh makan 1 sachet before breakfast or lunch. Okay, jangan lupa cuba tau. Let's keep this. Ada yang tanya pula tudung nama apa. Ini Mimpi Tropica daripada kita punya latest holiday collection. Dia base hitam, so automatic slimming lah kan wajah kita. Ya Allah, Roslan Nasir, kenapa awak dah jadi macam Nur Fazura pun? Suka kuda-kuda? Saya suka juga sebenarnya. Oh. Hello. Cikenal je. Sama datang. Cikenal. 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 Pari lah, pari-pari. Pari-pari. Asam pedas pari lah yang paling, paling signature. Okey, okey, okey. Alhamdulillah dah sampai kat Melaka. Pas belanja sikit. Asam pedas. Last kali datang sini, masih pregnant kot. Wow, hi. So pretty. Thank you. Welcome. Hello, which one hari ni? Mulakan dengan bismillah. Mulakan duduk ya semua. Ahli-ahli bulan puasa. Yang Sebrum. Ini kopi apa? Johor. Johor, saya pun. Okay, so ni yang tak strong sekali kan? Yeah. Yang tak strong sekali. Yang ni? Sama. Strong ke? Oh, Sarawak. Strong ke? Boleh tidur ke? Boleh. Okay. Itu. Kok dia? Ini kafe apa ni? Kafe Melaka macam mana? Ni kafe apa? Kafe Melaka. Eh, yang tak strong tu? Strong. Lepas minum kopi Sarawak dia terus aku tahu macam ni. Kenapa ngah? Kenapa Angah bila minum kopi Sarawak Angah ketawa-ketawa? Kita orang minum kopi lain ni tak ada ketawa-tawa macam ni. Kenapa ngah? Apa specialnya kopi Sarawak ni?